Mat, kan Mat? Masa sikit. Naik motor lah. Naik motor? Bawa. Okay, Mat. Sekarang ada? Yelah. Motor orang lah. Kenapa? Motor ni memang kita buat asak. Nek. Ya. Okay, mana yang pen? Round 1. Ada gear tu. Ada gear. Aduh, you kepik tengah. Oh, sorry. Oh, special tau. Apa tu? Okay, start. Okay. Tekan kuning. Okay. Tarik clutch. Tarik. Tarik, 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 tarik betul-betul. Dah. Masuk gear. Hijau. Apa? Pandanglah depan. Takut eh. Perlahan. Okay, hijau. Okay, lepas perlahan. Lepas perlahan, lepas pulas trotter sikit-sikit. Lepas ni perlahan, pulas tu sikit-sikit. Dia tak biasa, dia tak pernah. Pulas. Ni lepas berapa? Pulas lebih sikit. Lepas lepas. Jangan banyak sangat. Okey. Pulas lagi. Ni pusing ke kanan tu. Okay, buat lagi. Pulas sikit. Lepas. Okay, lepas. Pulas lagi. Lepas. Pulas lagi. Okay, lepas. Okay, pusing ke kanan. Okay, jalan. Ini lah. Okay, pulang lagi. Okay. Pusing. Sini. Ke kanan. Amboi, main macam panjat pula. Nak berhenti, tarik clutch. Okay. Okay. Aduh. Ada mak nak mati je ni. Ni. Lain motor lain ni punya ni. Kakak kat sini. Tak apalah. Aduh, penat. Aduh. Round 2. Tarik clutch. Okey, pijak gear. Ya. Okey, gear satu. Lepas pelan-pelan, pulas throttle sikit-sikit.
Lepas sikit-sikit. Okay, naik. Haa, okay, naik. Okay, naik bukit. Boleh. Go, go, go. Haa, pulang lagi, pulang lagi. Pulang lagi, pulang lagi. Pulang lagi. Haa. Okay, turun perlahan, turun perlahan. Tak apa, tak apa. Jangan break, jangan break, jangan break, jangan break, jangan break. Haa. Okay, dah jalan. Ke kiri. Lepas tu berhenti kat sana. Go, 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 go. Pulang lagi, pulang lagi. Go, go. Yes, yes. Kedah represent. Kedah, patah kalah. Okay, tarik clutch. Okay, one more, one more, last. One more, jalan, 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 jalan. Ha. Slow, slow, lepas clutch. So how you feel? Oh, papa. Oh, kempak. Oh, terbang. Aduh, nak satu, nak satu, nak satu. So lepas ni boleh lah. Boleh ni. Dekat corner tu, you. Pacu tadi you. Go, go, go. Oh. Ah, dah jom. Pergi berbuka. Pergi bazaar. Congrats. You did great. Abang dah padam. Bapak abang janji abang padam.